What's up guys, welcome back to Kmcvlog channel. Selamat Hari Raya Aidil Adha, selamat Hari Korban kepada kawan-kawan di Malaysia dan Indonesia. So, raya korang hari ni macam mana? Okay tak okay? Berapa ekor tumbang? Kita orang hari ni on the way balik Rawang, hometown. Sebab kita orang tim raya Selangor. So, kita orang balik ni lah, hopefully jalan tak jam aku kan. Lagi Rawang pun, syalap ke Rawang 40 minit. Janganlah jam. Dan sebelum memulakan perjalanan, kita nak pergi Starbucks dulu. Tapi malangnya Starbucks jam. Dekat Starbucks pun jam, geng. Gila, geng. Caramel macchiato bagi venti hot. Venti hot caramel macchiato. Nak kasi java chip kecil. Java chip. Java chip bagi yang kecil eh, tall lah. Grande ke tall? Tall. Paling kecil. Paling kecil. Kurang kata dah medium. Paling kecil. Paling kecil. Tall lah. Cream boleh eh? Whipped cream? Yep. Okay, whipped cream. Boleh cream. Boleh, boleh. Total java chip dengan tadi berhenti kan boleh tu kan? Yes. Itu je lah. Itu je. Yeah. Java chip kecil. Bos-bos tak habis. Ni apa lo? Caramel macchiato. Caramel macchiato. Kita dah sampai. So, perjalanan mengambil masa selama setengah jam. Setengah jam? Dah 40 minit. 40 minit lah. Tak jam kot. Balik mungkin setosa ni pun. Sampai setosa. Rumput itu ni pendek, panjang. Okay, geng, kita sampai Rawang, Bukit Butung atau Bukit Setosa. So, aku rasa so, inilah kampung ku. So, aku rasa lumak gelap. So, aku rasa takat ni je kot short vlog untuk hari raya pertama, hari raya Aidil Adha. Kita jumpa lagi. Ciao.